Okey guys, kita ada satu digital thermometer guys eh. Yang ni berada dalam sekarang aku baru buka aircon sejuk sikit 25.9 darjah Celsius. Yang ni out eh. Yang aku tengah genggam ni. Okey. 35.5. Okey. Ni dia ada tulis lah. Out. Okey. Ni out. Ni in dekat dalam. So korang letak je lah kat bahagian mana-mana. Kalau dekat out tu mungkin korang boleh tampal dekat cermin je eh. Tak payah tampal dekat ni lah. Tampal dekat cermin je. Alright. Ini second hand Japan ni eh. Brand dia Kashimura guys. Kashimura. Plug and play je. Okay. Plug and play saja. So dia ada dua colour lah. Satu biru. Ini putih eh sebenarnya. Putih dalam dia macam purple sikit. Alright. Okay. Barang second hand guys. Ni fleksibel. Tapak dia fleksibel lah. Tengok korang boleh nak lekat kat mana-mana. Okay. So kalau korang nak letak dekat sini pun boleh. Okay. Mana-mana lah. Aku suka lah. Okay guys. Barang second hand. Kalau berminat boleh roja. Japan mari. Brand Kashimura. Kashimura. Kita kasih murah bang. Berminat boleh dulu je. Wire panjang guys.